polis. Ada rompakan di restoran saya. Peti besi wang kena curi. Tuan, yang buat laporan Geraldine Tan, pengurus restoran ni. Pukul berapa dia buat laporan polis? Dalam pukul 9 pagi, Cik Tan kata tiga barang dicuri. Peti safe dari pantry, troli dan satu kotak minuman. Apa yang ada dalam sef? $16,937.90 dilaporkan hilang. Cik Tan pun kata yang panel kawalan pagar besi putar dirosakkan. Ciwi, tengokkan panel kawalan besi pagar putar itu. Okey. Dan Nazri, periksa tempat pantry. Terima kasih. Terima kasih, Tuan. Cik Tan, ada tempat untuk berbual? Ya, kemari. Hai Cik Tan. Saya pegawai siasatan kanan Aaron. Pukul berapa awak sedar awak dirompak? Sebelum 9 pagi, saya segera telefon polis bila saya perasan peti sif hilang. Ada sesiapa lagi waktu awak sedar tentang rompakan? Tak. Cuma saya seorang je. Bila lah awak lihat barang yang dirompak? Malam semalam, tapi saya bukan on duty. Saya tanyakan Jerry, pengurus shift malam. Dia kata dia paling last balik jam 11 dan sif tu masih lagi kat pantry. Dan panel kawalan pagar besi putar tu? Bila saya sampai, dah separuh terbuka. Saya rasa macam ganjil. Lepas saya hubungi polis, saya cek panel kawalan tu dan sedar yang pintunya dipaksa buka. Ada lebih $17,000 dalam sif tu. Kenapa banyak sangat duit? Hujung minggu, kita tak ada masa nak masukkan dalam bank. Hasil bagi hari Jumaat, Sabtu dan Ahad, saya akan bawa pergi ke bank pada hari Isnin. Semua pekerja tahu yang hasil hujung minggu disimpan dalam safe sampai hari Senin? Hmm, rasanya semua tahu. Awak tahu tak sama ada ada pekerja awak yang hadapi masalah keuangan? Atau sesiapa yang biasa mencuri? Tak tahu pula eh. Ada syak siapa yang buat kerja ni? Hmm, seorang pekerja dia kena buang baru-baru ni. Dia dari Malaysia dan dah balik JB pun. Ada pasang CCTV kamera? Kita ada CCTV tapi diuruskan oleh pihak luar. Saya dah kontak orangnya. Dia tengah nak datang dah. Beritahu saya bila dia sampai. Terima kasih. Tuan, dari apa yang saya lihat, pantry tak ada kesan geledah. Maknanya siapa yang curi safe tu tahu tempatnya dan terus sasarkannya. Pintu panel kawalan untuk pagar besi seperti dirosakkan. Saya dah minta pegawai tempat jenayah untuk proses pantry dan panel kawalan untuk cuba dapatkan apa-apa bukti. Pengurusnya beritahu yang peti safe itu mengandungi wang hasil Jumaat, Sabtu dan Ahad. Dan setiap Senin dia akan masukkan dalam bank. Nampaknya semua pekerja-pekerja tahu tentang SOP ini. Jadi waktu terbaik untuk rompak tempat ini ialah hari Minggu selepas waktu kerja. Sebab time itulah paling banyak wang dalam safe. Dan sebab semua pekerja dah tahu pasal ni. Mungkin kerja orang dalam. Lebih-lebih lagi awak cakap yang suspek saya akan tahu tempat letaknya safe itu. Pergi tengok kalau CCTV di mal boleh berikan waktu yang lebih tepat. Saya akan berbual dengan pembekal CCTV restoran. Dia nak datang. Ayo. Putar semula yang ini. Sini, berhenti. Jardine, awak kenal dia? Tak, muka dia tak jelas sebab dia pakai topi dan pelitup muka. Tolong hantarkan saya rakaman CCTV ini. Dan saya perlukan senarai pekerja awak sekarang dan yang lepas, termasuk nama dan keterangan peribadi. Berhenti. Boleh ke depan kan? Itu orangnya. Boleh kesan perjalanan di mana dia masuk dan keluar mall? Macam mana semua? Aaron, kita lihat dia dalam rakaman CCTV Mall. Dia masuk melalui West Exit dan keluar dari laluan yang sama sekitar 12.50 pagi. 12.50 pagi? Kenapa West Exit dibuka lewat sangat? Sebab ia untuk pekerja mall dan kedai saja. Jadi suspek tahu di mana masuk dan keluar. Semakin jelas yang ini kerja orang dalam. Tapi kalau kerja orang dalam, kenapa curi petinya sekali? Kenapa tak buka aja, ambil duitnya? Melainkan dia tak tahu kod laluannya tak boleh nak tolak kemungkinan tu. Ciwi, selongkar rakaman CCTV semua kalau ada apa-apa lagi lead. Dan Azri, kita ronda kawasan dekat West Exit. Baik. Tuan, ini gerbang barat. Okey. Okey, saya ke sana dan awak ke arah sana. Donnaji. Okey, datang ni. Buti safe. Tapi dah kosong. Okey Nazri, suruh pegawai tempat jenayah untuk proses safe ni. Dan suruh CCTV periksa sama ada kamera CCTV mall ada rakamkan suspek buang safe kat sini. Kalau nasib baik kita boleh tentukan ada Eh, Renas, awak dah ada laporan forensik? Ya. Dan tak ada kesan cap jari atau DNA yang dicopoi? Lagipun safe tu tak ada kesan rosak. Jadi suspek tahu kod laluan safe itu. Aziz, kontak pengurus. Tanya berapa orang tahu kod laluan safe itu. Tuan. Tuan, saya ada lead. Awak dah dapatkan rakaman suspek buang dan buka peti safe? Tak. Malangnya tak ada kamera CCTV di kawasan itu. Tapi ini lebih baik. Salah satu kamera CCTV di mall itu berjaya rakam suspek beredar dengan teksi. Saya jejaki pemandu teksi dan dapati dia turunkan suspek di Gelang. Dia dirakamkan oleh Polcam sampai ke Gelang Street 22F tapi selepas tu dia hilang. Polcam pun tak dapat tangkap dia keluar dari Street 22F. Mungkin tinggal area sana? Gelang. Saya tak fikir ada pekerja dulu dan sekarang tinggal sana. Polkamp ada dapat tak rakaman jelas suspek sebelum kita kehilangannya? Tak ada. Ini imej yang terbaik yang kita dapat. Pegerus tu kata yang hampir semua pekerja tahu kod laluan safe tu. Okey, tak apa. Mari kita ke Gelang Street 22F untuk soal siasat. Hai, Hai. saya Ayo Pernah nampak orang ni? Tak, tak pernah. Hai, C. Saya Ayu Ciwi. Pernah nampak orang ni? Saya SIO Aaron. Pernah nampak orang ini? Ata. Ah, Hai, C. Saya pegawai siasatan Ciwi. Pernah nampak lelaki ni? Ya, dia datang sini semalam. Okey, saya nak rakaman daripada kamera ni dan kamera ni. Terima kasih. Guys saya dapat rakaman CCTV suspek menaiki teksi. Saya dah kontak pemandu teksi, dia sahkan suspek berbangsa Cina dan wanita ini warga asing. Saya ada dua klip. Ini yang kedua. Mana dia turun? Blok 20, Bugis Road. Bugis? Salah seorang bekas pekerja restoran tinggal kat sana. Nazri, keluarkan senarai. Hmm. Ada Donnelly yang tinggal dekat blok 10 Bugis Road, unit 06-05. Kerja dekat restoran tu sehingga enam bulan lepas sebelum kena pecat. Saya baru dapatkan dari database polis, Donnelly ada banyak rekod kesalahan. Kebanyakannya kerana rompakan dan pencurian. Okey, kita ke sana sekarang. Ciwi, suruh Henry dan Stella jumpa kita kat sana. Saya rasa dia orangnya. Ayuh. Hai Puan, saya SIO Aaron daripada polis. Donnelly tinggal di sini? Dia tak ada kat rumah. Boleh kami masuk tengok? Boleh. Awak tahu di mana dia? Saya tak tahu. Suami awak balik malam semalam? Saya ingat dia balik lepas satu pagi. Tapi saya tak pasti. Saya dah tidur. Tak ada orang sini, Tuan. Donny! Ah! Berhenti! Saya sampai kelihatan. Berlari ke bawah ikut tangga. Stella, jaga sini! tangga blok ni. Okey, saya akan minta backup. Ciwi, jaga di lift dan tangga. Henry, sebelah kiri, jaga pintu keluar. Nazri, ikut dia. Baik, Tuan. Ayo. Hai, saya SIO Aaron daripada Division Clementi. Suspek dari sebuah bugis road lari ke blok 11. Kami perlukan backup untuk menjejak dan menangkap. Roger, KOCC ke Alpha 2, Romeo 1, over. Hantar, over. Hala ke Blok 11 Bugis Road, kes SIO Division Clementi perlukan bantuan operasi mencari di blok. Roger, diterima. Bergerak dari Victoria Street. KOCC ke Alpha 2, Romeo 1, over. Hantar, over. Hala ke Blok 11 Bugis Road, kes SIO Division Clementi perlukan bantuan operasi mencari di blok. Bergerak dari Bifran Avenue. Tuan, Okey, jaga kawasan ini dan perhatikan dua lift itu. Okey? Mari. Tuan, jaga laluan keluar ini. Selamat petang semua. Kami mencari suspek ini. Jadi ini rancangannya. Kita dah cover semua laluan keluar di bawah. Ciwi, Nazri, Bawa seorang pegawai dan sergap blok dari bawah ke atas. Ciwi sebelah kiri, Nazri sebelah kanan. Henry dan saya bawa yang lain kita sergap blok dari atas ke bawah. Dengan dua pasukan naik dan dua pasukan turun, kita akan dapat tangkap suspek dengan taktik penyepit. Kita dapatkan dia. Ayo! Saya SIO Aaron. Awak Donny Lee? ya. Awak diberkas kerana pecah masuk di waktu malam. Gari dah. Kami jumpa 14,323 dolar 25 sen tersembunyi dalam sofa di flat awak. Ya, saya curi duit itu. Mana beg yang awak bawa malam tu? Saya dah buang. Bagaimana dengan girlfriend dan isteri awak? Mereka tahu pasal ni? Tak. Orang tak tahu apa-apa pasal rombakan tu. Awak bekas pengurus di restoran tu. Sebab itu awak tahu kod laluan untuk buka safe tu. Ya. Jadi kenapa susah-susah angkut peti safe itu sekali? Saya tanya awak syak bekas pekerja. Jadi saya buat dengan cara yang lain. Curi safe itu sekali dan pecahkan kotak kawalan pagar. Dan kotak minuman tu pula? Saya nak nampakkan macam penghantaran. Jadi saya tutup peti sif dengan beg plastik hitam untuk blok dia. Lepas tu saya letakkan kabut minuman ke atasnya, seakan-akan macam saya buat penghantaran. Doni Lee Kok Ming disabitkan dengan kesalahan pecah masuk rumah dan rompakan waktu malam dan dijatuhi hukuman 42 bulan penjara. Dalam kes yang baru anda saksikan, suspek merompak wang tunai melebihi 17000 dolar daripada kedai terbabit. Pegawai daripada Division Polis Clementi menjalankan siasatan terperinci di lokasi dan menganalisa rakaman CCTV yang banyak untuk mengenal pasti identiti suspek. Doni Lee akhirnya diberkas polis dalam masa 15 jam selepas jenayah dilaporkan. Untuk mengelakkan daripada menjadi mangsa pecah rumah dan rompakan, berikut beberapa panduan. Jangan simpan wang tunai dan barang berharga yang banyak di rumah atau kedai anda. Kunci semua laci dengan kukuh. Pastikan semua pintu, tingkap dan lain-lain laluan masuk ditutup rapi dengan jeriji bermutu dan mangga bertangkai tertutup. Pasang CCTV dan sistem penggera dalam kawasan premis anda semana yang boleh. Pastikan mereka diperiksa dengan kerap dan berada dalam keadaan yang baik. The night before the scam, I thought that I received a text from my business partner saying hi, which I replied immediately. He then proceeded to ask me for an SMS saying that he's getting a free shopping voucher for it. I forwarded that message and he asked which telco it was. And after that, another SMS asking me to forward PIN numbers to him. However, I got suspicious and called him, and he immediately told me that his WhatsApp was compromised and his lockout, and therefore, do not answer any of his messages. The next night, I received a few calls from an overseas number which I did not reply, and after which, my WhatsApp locked me out for the next 11 hours thereafter a lot of friends called me overnight asking me whether i've sent them messages asking for sms and pin numbers however it was too late a few of them told me that they have already sent the sms and have gotten scam of $50 to $56 as i'm a trusted person my friends felt obligated to reply to my text when they thought i said hi the lesson to learn from this is when anybody sends you such a message, is to call them and verify whether it is truly them. And therefore, I now tell them to please set in their two FA and to get out of voicemail or to set in a new PIN number for voicemail to prevent the hacker from getting in. As shared, anyone can a victim of Apabila akaun WhatsApp anda tercemar, si penipu dapat menyamar sebagai anda dan menipu kontak-kontak anda supaya mendedahkan butiran peribadi atau bank mereka dan kata laluan sekali guna OTP. Untuk mengelakkan menjadi mangsa, berikut beberapa panduan. Jangan berkongsi kod pengesahan akaun WhatsApp, maklumat peribadi, butiran perbankan dan OTP anda. Berawas akan permintaan luar biasa yang diterima melalui WhatsApp walaupun daripada kenalan WhatsApp anda. Lindungi akaun WhatsApp anda dengan mengaktifkan ciri verifikasi dua langkah. Tukar pin default akaun mail suara anda atau nyahaktifkan akaun mail suara anda jika tidak menggunakannya. Ambillah langkah aktif untuk melindungi diri dan orang yang kita sayangi dan jadilah komuniti yang prihatin. Jika perlukan nasihat, hubungi talian bantuan anti-penipuan kami di 1800-722-6688 atau layari www.scamalert.sg. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Saya ASP Muhammad Fadil Muhammad Hisom sehingga di lain ketika mainkanlah peranan anda dalam mengekang, menghambat dan mengesan jenayah.